mau pergi mana ni? Ani mau pergi mana? Mau pergi mana? Itu apa? Laut. Laut. Ke laut ke apa? Itu mandi sekarang. Mandi ya? Okey. Tengok apa? Sekarang tengok amoynya. Tengok amoy, ayo. Tengok amoy, okey. Betul. Okay. Salah. Salah. Kalau pergi, kalau pergi laut, tengok ikan. Ikan sama koral lagi. Lagi. Amoy juga. Ayolah, okey. Nanti kita cari amoy sana ya. Macam mana? You happy sini? Happy tak? Happy ya? Bagus ya? Oh, company trip ya? Dari mana company trip? Mumbai? Bukit Rambai, Malaka. Malaka. Bukit Rambai? Okey. Daripada Bukit Rambai, Malaka. Okey. Thank you for apa ni orang Bukit Rambai datang Pulau Tioman. Especially Kampung Salang. Nice ya. Hari ni cuaca cantik ya ni. Nanti bagi kakak. Okey, baik baik baik, no problem. Thank you Ani ya. Okey, enjoy ya. Okey, berapa orang? Berapa orang? 14 orang eh. Okey, good good. Very good company. Good. Okey, thank you. Gambar cantik. Ramai-ramai. Mari-mari. Ni big boss. Tell yourself big boss. How are your name boss? Vincent, thank you for coming, boss. Okay. Your company. Thank you. Always successful your company. Very good. This is all the stuff. This one also the stuff. Apa sayang? Ikan. Turtle. Mana saiko? Oh, dia sudah tenggelam tadi timbul lah. Okay, di coral ni. Daripada atas pun nampak coral. Cuaca beautiful. Nanti balik nanti lagi rajin kerja. Nanti kalau aku boleh.